This is Malaysia. Yes. Potong kiri. Yes, potong lagi. Malaysia. This is Malaysia. Ah, taksi. Ada lagi taksi. Taksi. Myvi VAP 5875. WYF 6658. Lagi ada Myvi WSN 5772. Myvi. Yes. Potong kiri lagi, tak mau beratur. Lori pun potong kiri. Yes. This is Malaysia. Yes. Potong kiri lagi, lagi, lagi. Ah, potong kiri. Emergency line. Semua tak sabar. VS 9132 Beza. Alza Merah WC 4532C. Orang lain boleh beratur. Tengok Myvi depan ni bagus, boleh beratur. Tengok orang kaya Audi boleh beratur. Kenapa? Kenapa orang lain tak boleh beratur? Ada lagi Alza WT 6646. JQD 8380. WKS 3702 Kenari. Semua tak boleh beratur. Kenapa? Orang lain boleh beratur. Aku pakai kereta import Jepun. Aku boleh beratur. Walaupun minyak dah nak habis tu. Minyak dah nak habis. Lepas tu tak semayang maghrib lagi. Aduh. Harap-harap ada surau depan sana. Kenapa dia tak boleh beratur? Laju-laju saja semua. Potong kiri emergency lane. Ada lagi tu. Kancil pun. Kancil. Aduh, hai. Taksi yang kau orang ke? Orang lain boleh beratur, kenapa kau tak boleh? Tengok, ada lagi. Taksi lagi. Taksi limo. Semua tak boleh beratur nak cepat ni. Tak tahulah.